Sudah nampak tangan sudah ada pengganti. Jadi pahlawan ganti saja garap. Sudah. Ada yang bermain, ada yang bermain benar bekerja, dia passionate untuk menyampaikan message. Antaranya adalah Balik. Itu. Jadi Balik teruskan cara begitu. Tapi kadang-kadang kalau anda mengganggu itu, divert sedikit. Saya suka dengar ujar Baik. Kemarin Bukit Gelogur dia berujar. Saya teruja, saya dengar. Oleh karena saya seorang pejuang. Jadi kadang-kadang saya merasa bersyukur karena saya bukan menjadi pengadil kepada peribahasa ini nanti pada akhirnya yang mendidik kami juga. Saya dengar Balik, saya teruja. Saya dengar siapa berujar pun, saya teruja. Tapi ada had-had tertentu. Demokrasi, perkataan demokrasi yang wins adalah majority. Dan ingat, selalu saya ingatkan, the government will always have its way, and the opposition will always have its say. Jadi cuma itu yang harus Balik teruskan. Terima kasih Tan Sri yang dipertua yang saya kasih. Sebenarnya saya ini orang baik Tan Sri. Mungkin cara saya, there is a saying, don't judge a book by reading its cover. Dengan izin Tan Sri, mungkin saya dilihat agresif, tapi hati saya ini suka tolong orang. Rakan-rakan saya ini semua sistem yang boleh saya bantu. Walaupun kulit saya hitam Tan Sri, tidak semestinya hati saya hitam Tan Sri. Jadi saya said just now dengan izin. Jadi saya semalam pun bagi tahu kepada Ampang. Saya bagi tahu kalau ada orang hilang apa, bagi tahu saya Tan Sri. Anak kita kalau lari daripada Kuala Lumpur pergi Tanjung Malay belum tentu bawa balik Tan Sri. Daripada Lombok Indonesia lebih jauh daripada Kepulauan Bali 89 orang saya bawa balik Tan Sri. Di antaranya 43 orang anak top pembangkang Tan Sri. Itu jelas kita bukan memperjuangkan parti. Hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan kita dengan Allah, dengan sama-sama manusia, tak kira kaum, agama, kita perjuangkan. Jadi apa yang saya sebutkan, mak saya ajar saya, tangan kanan bagi, tangan kiri pun tak boleh bagi tahu. Sepatutnya tapi semua ada bagi tahu. Kalau kita tak bagi tahu, bila kita tak bagi tahu Tan Sri, dia orang memperlekeh-lekehkan kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri. Mereka kata kita tak buat kerja, kita tidak tolong, jadi sibuk dengan popularity vote. Tak betul. Ya, silakan my brother mungkin kata ini kapan balik sikit saya nak bagi pantun dah. Hutang-hutang saya takut manggis, tambah hutang tambah manis. Terima kasih. Cuma ada satu saya nak ulas tadi tentang hablum minas wa hablum minallah wa hablum minas. Saya minta penjelasan Tersi speaker. Saya nak minta penjelasan dan pendapat Balik tentang keadaan dalam satu hadis yang menyatakan al-bayyinah 'alal mudda'i, iaitu bukti bagi orang yang dituduh. Dalam konteks pencegahan jenayah ini, kalau ditangkap tanpa bukti, ini yang menimbulkan masalah dan pertikaiannya. Saya minta penjelasan tadi. Tan Sri yang dipertua saya bagi sahabat saya yang satu kulit, silakan. Satu bahasa Terima kasih Tan Sri Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Balik. Saya minta penjelasan. Diawarkan tadi kalau cinta yang sudah jadi abu saya dibenarkan bawa balik, bagaimana pula dengan pengganas Sulu yang bukan rakyat Malaysia maupun dilahirkan di Malaysia di tangan di Lahad Datuk Sabah? Mengapa tak konsisten yang ini? Minta penjelasan. Tan Sri yang dipertua, dengan izin Tambi menyesuaikan oleh terino dengan nasi ring. Dengan izin Tan Sri. Apa yang saya cakap beliau? Tan Sri, saya bagi tahu dekat beliau, kalau nak bercakap mesti ada fakta dulu. Itu yang saya sampaikan Tan Sri. Tan Sri, dengan izin. Tan Sri yang dipertua. Ada nak jawab ni Tan Sri. Aneh lagi. Aneh dengan hormat tu. Ni Tambi aneh tak nak dengar. Aneh pun kena ada asas. Aneh ni pun tak ada asas. Dia kena konsisten. Boleh dengan izin Tan Sri. Dengan izin Tan Sri. Bolehkah Tan Sri? Dia mengantuk Tan Sri dan kawan lain. Sebab hujah benda ni 3 hari lagi mengantuk Tan Sri sebenarnya. Tambi nang saudara ni ki cimpeng wanda bengkol yang ada pun ada.
Lah datulah dia Malaysia lah yang berperang. Maksud saya Tan Sri, cinta mati di Bangkok di Thailand. Yang ini mati dalam negara kita di Lah Datu Tan Sri. Apa beda yang beliau tanya soalan Tan Sri? Duduklah cukuplah. Saya nak jawab. Ini nak jawab Tan Sri boleh? Minta floor. Alam berhormat. Saya tak boleh buat rolling alam berhormat sebab saya tak faham apa yang dijawab tadi. Tan Sri. Kita dia boleh. Pengalaman Mumbai kan ni? Dia boleh. Tapi boleh ya? Boleh izin. Aneh. Ini poin kengyo abulan tu tiga. Apa mari nabu an Tan Sri, saya terjemahkan. Kita ni di lockdown ke atau di Parlimen Malaysia. Tapi bagus juga kadang-kadang kita dapat maklumat ya. Tan Sri yang berhormat bagaimana? Saya teruskan saja. Saya tadi dah masa sambil menerangkan kalau yang lagi balik boleh bawa abu dari tempat lain ke Malaysia, apa salahnya pulangkan balik abu pengganas dulu ke negara mereka? Itu yang saya terangkan tadi dalam bahasa Kamil. Tan Sri yang dipertua, saya pun maaflah cakap bahasa saudara kapal tadi, minta maaflah. Sebenarnya inilah dia modal insan kebalgaian yang harus kita pertengahkan. Lawyer-lawyer kita pun cerdik-cerdik, boleh cakap Cina, boleh cakap India, boleh cakap Jepun. Bagus, ini satu benda yang baik. Modal insan yang Amat Berhormat Tun Abdullah Badawi bawa dulu, alhamdulillah. Tapi saya nak jawab balik soalan kapal tadi. Dalam Melayu saya cukuplah, tak payah lagi dah. Kita ni kan, dia orang kata ni New Delhi Parlimen pula Tan Sri. Jadi saya nak nyatakan kepada beliau, saya ni pejuang untuk rakyat Malaysia. Saya bukan pejuang untuk negara luar. Jadi saya nak, takkanlah saya nak pergi hantar balik orang Filipin punya abu, tak kena. Lagipun Cimping seorang pengganas yang datang daripada Baling, yang perbincangan perundingan Baling. Takkanlah saya yang marah kat Cimping bunuh rakyat Baling punya segitu ramai. Masa tu kapal pun tak berani. Belum lahir lagi di kapal. Punya ramai orang Baling dah kena bunuh. Saya nak pergi ambil, na'udzubillah, over my dead body dengan izin Tan Sri. Jadi apa yang kita nak cakap di sini, balik-balik pada tajuk asal kita, marilah kita semua secara holistik, secara istiqamah, kita bincang balik apakah tindakan yang patut kita lakukan untuk kita mengucapkan terima kasih kepada kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang sentiasa dahulukan rakyat. Kita buat gagasan 1 Malaysia ni dilakukan dengan baik, semua rakyat dapat manfaat. Jadi kita hari ini juga rakyat didahulukan supaya tidak ada rakyat mana-mana kena tembak mati sebarangan. Ini yang kita nak protect. Hari ini tengok adik-adik para pelajar yang datang dengar pakcik-pakcik Tok Wan mereka sedang bersidang ni untuk menyelamatkan mereka, masa depan mereka. Takkan mereka nak pergi sekolah, pergi universiti takut, terganggu, tergugat, pagi-pagi bas sekolah nak ambil mereka pun takut. Ini yang kita nak. Kempen tak kempen pun saya sudah ahli majlis tertinggi lah. Sebutir dapatkan fakta tu, saya bukan baru bertanding lah. Kalau lagi pun sebutir tak ada layak lah mau cakap you tak ada bagi undi saya pun. Orang UMNO sudah buat keputusan mengundi saya sebab saya selalu tolong orang UMNO. Terima kasih. Bukan orang UMNO, orang sebutir pun saya tolong. Kalau hilang buat lari, saya akan tolong. Jadi itulah yang saya nak nyatakan di sini, di kesempatan yang kita berikan kepada saya. Saya sekali lagi ingin mengulangi hasrat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk terus berusaha melakukan yang terbaik dan yang terjunjung demi rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Ini yang Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mahukan. Walaupun masih banyak lagi yang belum terlaksana, namun kerajaan Barisan Nasional akan sentiasa berikhtiar dan lebih keras kerjanya pastikan anak-anak Malaysia dapat hidup dalam sebuah negara yang aman, tenteram, sejahtera, makmur, bebas daripada segala ketakutan, kegundahan dan kebimbangan. InsyaAllah saya harap hari ini hujah-hujah saya hampir lebih 1 jam ini akan memberi sedikit manfaat kepada kita semua untuk berfikir secara holistik, berfikir dan tanya hati, tanya sama hati keikhlasan kita dalam memperjuangkan rang undang-undang ini. Sekalung penghargaan, setinggi-tinggi penghargaan, terima kasih harus kita berikan kepada pihak polis diraja Malaysia. Terima kasih setinggi-tinggi penghargaan kita kena berikan kepada seluruh warga Kementerian Dalam Negeri yang telah memperjuangkan bersama dengan Menteri Undang-Undang yang telah menyediakan rang undang-undang baru. Dengan kata-kata itu yang saya kasihi,
yang amat berbahagia, amat berhormat Tan Sri Speaker yang saya kasihi, paling memohon menyokong rang undang-undang ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.